Hari kedua sambutan Aidilfitri dimeriahkan dengan majlis rumah terbuka Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Abang Oping di Hotel Pumat. Orang ramai tiba seawal jam 9 pagi walaupun majlis hanya bermula jam 10 pagi. Sebaik majlis bermula, orang ramai tidak melepaskan peluang beramah mesra dan bergambar dengan Abang Johari serta isteri Puan Sri Jumaani Tunku Bujak. Sehingga jam 12.30 hari, kira-kira 2,000 tetamu menghadiri rumah terbuka berkenaan.